I'm not fine. Let you have. You want more something? Ayo, entah. Tak cium dengan kantu. Ini main bit mana? Oh, dia tai tu. Kan tak cium dengan jet bun tengah. Cium ini mula dah lalu ni kau. Kau cium anh dah sebab tak dia. Ya, nak pun cium. Cium anh. Ini mana tu? Oh, ngup tu nih lah. Ngai dan rom dan tu dan so. Hei, ni dan cah pun rom so lah. Nee rom rom dan so. Curung je. Duduk kram semua. Ni mana? Kiri eh. Kan ada kram hat cerita ni. Pulen, penek sam. Ini kram kecil ni. Hat terat tapi. Ah, mungkin. Ini tu ni pin tak? Bukan Israa mana dia bat? Sila tapi cukup kau jadi open ya, dia. Thank you.
Tetap coba aku nak muter ni. Nah. Sepem. Cepat cepat. Wait. Cep cep. Oh, terang tu dia. Salah ke belakai. Tiếng thôi. Ngồi xuống. Muộn đấy. Thọt về rồi nè. Quạt nó luôn nó nóng. Có vương mình. Có vương nó bắt đầu đi nè nè. Thank you.